Pilihan raya kecil PRKN 20 Sungai Bakar. Polis Pulau Pinang menubuhkan pasukan khas bagi memantau isu 3R sepanjang pilihan raya berkenaan. Ketua Polis Negeri, Datuk Hamzah Ahmad berkata, isu tersebut menjadi perhatian khusus dalam memastikan kelancaran proses demokrasi. Ketua Polis Daerah Seberang Perai Selatan telah berjumpa dengan wakil-wakil calon dan telah memberi sedikit sebanyak tentang perkara-perkara yang dikatakan yang boleh dan yang tak boleh dilakukan dalam tempoh pilihan raya ini berlangsung. Utama sekali berkaitan dengan isu-isu 3R, religion, race dengan royalty. Jadi isu-isu 3R ini kita cuba nasihatkan orang ramai ataupun parti-parti yang bertanding untuk dielakkan daripada menggunakan isu-isu ini sebagai kempen ataupun berkaitan dengan meraih sokongan. Beliau turut menasihatkan calon bertanding agar memohon permit lebih awal agar pihak polis dapat mengawal selia sesuatu ceramah dan himpunan bagi tujuan keselamatan.